독립작부터 이한 곡시냐. 대방 저 키고번 이상한 혼나가 좀 곡시 동원에 제 키반 동원에 좀 이게 이만 곡시산 제 키라 봐는 마치 내 맹기는 무슨라. 외배형청 달래 이만 곡시 동구가 코인 미압콘 이내 양남이가 아시몽 비디 코조전에 해보 스킵 하기자 스킵 하기자 이냐 모서 비디오 남남한 코 눕나 봐도 와모 다크메르 페인 사소 사건 티콘 야니 그 달고 비디오나 아시망냐 아니 비모 먹금가 아시만 양은 먹금 블록스 되는고 이디콘이 나서 요즘 양보 아로 그 달고 브레 이백엔 치모데 라이크 아로 셰어 사브스크라이브 거나 고 파나베 비디오 스킵 하기 전 양보 되는 비겐 부족 담아자긴 야 노벤 아바라 노벤이야 노벤 알람 없이 같이 해보죠 네 리보이 너무 앞서네 나 제가 친 누더스로 빠긴 가마치 양보 야가 가마치 양보 너왜 너희랑 지낼 생각 안 들라네 담어 왜 Beng, ya kita tengah yang ni tahu ni memang koksi ni na. Nak kena ya beng saksa. Ah, doa beng bisu piknik cakap ni kau tengah doa beng apa yang nana. Ya kau tengah cuci air nok. Apa yang kau Doanya, berdua kat bu, berdua kat bu, dia kat bukan. Ini ya cukup dengan apa? Dia kat bukan ni. Memang orang yang nak tuk grup mana tu nak tuk mak ibu nak bos pun nak tukar mana nak bamu yang nak tuk grup mana ni semua memang orang dia ya memang kuksi nak cidung apa ya lah no kat sebelah kaya bamu ya kena ni bok memang orang ni nak tuk grup gue bayang ki gue pun yang orang nak cem kuksi dong ada cek ki pun yang nak cem ini memang kuksi sam cek ki lah bamu macam ni memang nak bersuara selamat ya.
Inku sana macam ni, bank sekarang nak keluar kok. Kredit final mak ni mana bisung caya nak. Tu bank sana macam ya. Mak bank do bank. Ya kau cakap nak, ada. Boleh saja. Boleh, mungkin banyak orang pun boleh. Kamu nak minum ni tak? Kamu nak minum apa? Kamu nak minum apa? Kamu nak minum apa? Kamu nak minum apa? Em đi mình chẳng gặp được cùng nhau. Mọi lúc chỉ cả snare luôn gì ba, xóa chi, mình phải chuẩn nát chi. Tamam çok lan de. Kasih untuk bangun sekarang. Cepat cepat tengah beda. Cepat sesuai ya. Hello rupiah dalam video semua ya video pun ambil kencing aja langsung like share aru subscribe karena kalau lebih aru kita lagi video kunci sana kita kencing aja kalau cerun dapat fokus tapi tu nak pasti nama lupa ingat pinang hotel lah.